يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. Apa hukum kalau saya kahwin dia tak bagi isteri saya tahu? Oh, gitu pula. Jawabnya, tidak disyaratkan isteri itu izin untuk berkahwin seorang lagi. Cuma mu mampu ke tak? Nak kahwin mana nak kahwin belaka? Nah, tak ada orang nak kahwin seorang, nak kahwin belaka. Mampu ke tak? Semalam ada soalan mana semalam ngajak? Dia dungung. Dia kata, saya nak kahwin. Saya mampu beri nafkah batin. Tapi saya tak mampu nafkah zahir. Jadi dia nak jimak saja ramah gitu. Faham tak? Ramah orang boleh menikah. Nah, jadi mampu dah. Makan, minum, pakaian, alat solek, bedok, recu. Nah. Obat-obat tau, obat cekang, obat tiok. Faham tak? Dengan rumah, bayar sewa kenderaan dia. Kalau sakit bagi klinik, kalau sakit bagi hospital. Habis atas seorang suami. Mampu ke tak? Mampu, tak apa. Faham lagi? Banyakkan tak mampu. Tengok orang kahwin tak? Kalau tak mampu, seorang pun huru-hara dah. Tu ramai berlaku perceraian dalam Malaysia, bukan poligami. Daripada 80 ribu kes, daripada semua sekali, 80% kes dia, hak bini seorang, tak mampu. Nak, akhirnya sengelak, menipu, gitu gini, pakai duit isteri. Nak, jadi fikirlah dulu mampu ke tak. Nah, sebab isteri tak wajib keluar sekepeng. Kalau kita nak bini dua boleh. Isteri pertama kita tak buat kerja benda. Dia nak baju beli baju, nak jubah beli jubah, nak kelang beli kelang, nak soket beli loket, nak subang kita beli subang. Nak beli benda, nak kereta kita beli kereta. Rumah kita bayar dah. Makan, beri. Nak minum dia, nak makan dia. Nak. Mana senangnya dia? Barulah isteri kedua. Faham ni? Ni kosi dua. Bini bayar elektrik, mu bayar air. Bini mu bayar bank sekolah, mu bayar buku anak. Mana mu tak lepas gerah lagi. Sebab seorang isteri tak wajib bayar skepeng pun untuk nafkah serma daripada A ke Z oleh suami. Suami ginilah. Nak, di samping dia ada gagah, boleh beri nafkah batin, boleh kahwin lebih daripada seorang. Nak, awak seorang tak juru harah dah. Nah, dah tak juru harah dah seorang. Kita suruh dia kerja, suruh dia jual. Lepas tu nak bini dua. Betul tak betul? Nak bini dua ni hidup saja. Dia nak makan tom yum, tarik je di mesej. iPad, Galaxy. Bang, tom yum, udang lebih. Kita buat alik tom yum. Kan senang lain, nak duduk atas buah, duduk asuh kuku. Barulah orang panggil mewah bini dia. Kahwin seorang lagi, mana sabar. Nak, ni piti bini kata, bang, piti peluh yam, beli lipat. Sambung ke dawah dulu. Sambung dawah, lipat. Nak bini dua. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان.